Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam kesatuan agentship tanah air. Saya Sufian Mahmud selaku jurucakap bagi Agent to You, sistem urus takbir ejen dan stokis secara online paling komprehensif di Malaysia. Baik. Hari ini ya kita akan membincangkan tentang pentingnya business founder, product founder, product owner, business founder, business owner apabila anda mengenengahkan konsep ejen, ya, sistem ejen kepada ejen stokis yang menjualkan produk anda, ya, bagaimana-mana ya, klien, pelanggan, customer yang nak jadi ejen baru anda, anda kena ada sistem untuk daftarkan ejen baru. Yes, kita tahu sistem agentship ni dah lama before ada online punya mekanism pun dah ada dah. Ya, yang mana daftar pakai tulis dalam buku, buku ketai kacang zaman era-era 80-an dulu kan. Ya, ataupun bila dah advance sikit, ya, pakai orang kata Excel, ya, simpanlah segala ahli-ahli baru semua tu. Kadang-kadang bukan syarikat buat pun, kadang-kadang stokis yang buatkan sebab dia nak jaga pasukan dia. Ha, semua tu ya, secara orang kata amat hektik, ya, amat kelam kabut, sekejap isi, sekejap sekejap tak isi, sekejap betul, sekejap banyaknya tak betul. So kali ini Agent to You kita tawarkan ya sistem ya, pendaftaran ejen baru ni yang yang nak jadi ejen dalam syarikat anda ni secara teratur, padu, jitu dan selamat, insyaAllah. Okay. Pentingnya lah nombor satu, bila sistem kita ni dan juga anda sebagai founder ya, akaun setiap ejen dan stokis yang menggunakan sistem ejen anda, moga-moga nak ambil ejen tuyulah dengan kami, okay? Mereka mesti boleh masuk menggunakan konsep user ID dan password, ya, username, ya, dan juga kata laluan penting. Dia konsep dia sama macam orang kata internet banking lah, macam Maybank to You, macam CIMB Clicks, konsep dia sama. So apabila konsep dia sama, jaga akaun ni pun sama macam seolah jaga akaun bank online lah. Satulah anda punya ejen, anda punya ejen dan juga stokis mesti diajar dan dididik, jangan lupa user ID, jangan lupa password. Jagalah user ID dan password sebagaimana mereka menjaga akaun bank online mereka. Itu penting. Tapi katakanlah mereka lupa juga, so anda di peringkat syarikat memang boleh reset lah user ID dan password. Nanti saya akan jelaskan, explain ya. Now, di dalam sistem yang anda buat ni, kalau boleh anda ambil Agent to You, which is good. Agent to You is the best, ya, terbaik daripada 1,171 syarikat daripada 68 negara. We are the best setakat ni. Dalam sistem tersebut mesti kena letak maklumat perbankan. Kenapa? Mudah untuk anda business founder nak bayar upah komisen dia, ya, nak transfer orang kata upah komisen kepada bank. So maklumat perbankan dia orang kena ada lah. Ya, CIMB Clicks ke, Maybank to You ke, Maybank Islam ke, apa sajalah bank, okay? Kena set, setting siap-siap. Dan cantiknya macam saya sebut tadi, okay? Pentingnya anda punya ejen dan stokis mengemukakan email yang sahih, email yang benar, email yang tulen, ya, yang mana kalau mereka lupa user ID dan password, kita sebagai business founder, ya, kita sebagai syarikat, kita transfer, ya, user ID dan password, ya, mereka, ya, melalui orang kata email. Ha, itu penting, ya, melalui email. So kita explain pada mereka bahawa anda punya user ID dan password selamat kita send melalui email. So jadi orang yang pemilik email tu adalah pemilik sebenar akaun tu lah. Sebab waktu mula dia daftar dulu kan, dia daftar menggunakan email kan. Jadi bukan orang lain yang retrieve user ID dan password ejen dan stokis anda. Ha, yang mana kita tak mahu nanti orang lain pula dah yang redeemkan duit masuk dalam akaun bank mereka pula dah. Ha, kita tak mahu macam tu. So apa yang kita tawarkan dekat sini, ya, email punya mekanism, insyaAllah tip top. Sebab kita nak menjaga kerahsiaan, ya, nak menjaga kepentingan dan kerahsiaan maklumat, ya, ejen kita, ya, agar orang tak ambil duit dia. Dan bagusnya kita sediakan terma dan syarat pada waktu awal, ya, seorang klien ke ataupun seorang customer ke ataupun sesiapa saja nak jadi ejen syarikat anda, dia kena tik bahawa dia setuju dengan terma, syarat, tata susila, tata cara, undang-undang syarikat anda. Sebab kalau mereka langgar, katakanlah mereka buang harga ke ataupun curi line ke ataupun membuat manipulasi, anda tidak teragak-agak
untuk membekukan ekor mereka dan ianya tidak menyalahi undang-undang. Sebab nak elak manipulasi, nak elak penipuan, nak elak kecurian, nak elak buang harga, nak elak konsignment hutang berkelapuk, kita sediakan ya, termasuk syarat ni. Dan berita baik, ha, semua saya terlupa, kita juga di Agent U sediakan lawyer. Peguam pun kita ada, yang mana peguam kita ni khas, specialized untuk handle yang mana-mana cabaran dalam sistem agent saja. Oh, itu best. So kalau anda nak ambil khidmat guaman kami pun, kami sediakan, Agent U sediakan. Tapi kalau ada peguam sendiri pun bagus, yang penting terma dan syarat mesti tip top, lengkap dan memihak kepada kemaslahatan syarikat dan kepentingan semua stokis dari agent anda. Okay? So kalau anda nak tahu lanjut tentang Agent U, nak tengok sesi Zoom memerihalkan tentang live demo pun boleh, nak langgan terus pun boleh, sila tekan pada link yang disediakan pada posting dan video ini. Pegawai kami akan entertain anda, akan servis anda sebaiknya ya, sehingga anda sebagai business founder, business owner, product founder, product owner ya, dapat generate, gandakan sales dan juga agent anda. Itu sahaja daripada saya. Lama pincang itu semua saya. Allah Ta'ala ajalah Tuhan yang maha sempurna, maha hebat. InsyaAllah kita jumpa di angkasa kejayaan. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih. Yes.